Oh, sedaknya yo make buah gapo tu? Mana? He? Ya, mai dekat kaya mu tak dengar, mana kaya mu nak tengok buah gapo? Buah gapo ni hawe? Ya, baik. Aduh, sedaknya napa? Mana kaya mu nak boleh sikit? Ha tu ha ambil ni. Ha, sedaknya buah jabek. Allah bismillahirrahmanirrahim. Manis. Gaya tak biasa makan. He. Sekala kaya mu duk makan buah muting, mucuk. Duk makan. Ha, ha ni gak aduh sedak dah. Ha, gak makan. Aduh. Ha, bagak ni biko kaya, muga widah dah. Kak ayam lagi kelik lah nak gigak lagi kelik kulah ayam kelik tu. Baik budak ni. Dia bagi kat aku tengok ni ha. Jadi anak tak apalah. Tak pasal kelih ke budak ni kak baik. Aduh, terima kasih dah. Butir dah, dia dah butir dah. Ni kat awak fludok eh. Ngojak. Ha. Kelik dah berasa. Kelik ya. Tak ada mahatu. Hecho ni mahatu. Ha? Tak ada hecho mahatu. Ha, hengok. Bum nak awak lah murajak. Hanya. Lama satu gana. Lama satu bilik kau belakang. Dah. Mung tu tu sekalau perasa tu. Lama belakang semua. Ngaji tak gajeng lah pak kelas. Duduk tempat situ lah. Pak satu tu. Tujuh tahun dah murajak. Dah. Dah. Hanya. Hanya. Mana minat tengok. Rajak. Hama. Perasa. Dapat boleh nama. Rajin baca surat, rajin menulis, rajin buat soalan. Ha, tengok tu, perasa boleh nombor satu. Bagus rojak. Sekali ni rojak boleh naik dah lah kelas dua. Aduh, aku nak pergi goyak ke orang kampung. Goyak belakang, ibu tahu kata anak aku ni perasa nombor satu. Jak, pada ada kelas ada berapa orang? Cok ye. Pio sore. Cok ye. Masya Allah, ada nombor sore ada kelas. Ha. Pada pun boleh nombor satu rojak. Saya munggu. Hei, ngaji habis universiti dah. Munggu baru nak naik kelas 2. Tak apalah. Gana-gana apa boleh naik dah kelas 2. Lama satu kot. Lama satu lah. Pahal ni ni. Ya katuk. Cotik kot lah. Berapa hari? Sehari. Sehari gana mana minat tengok. Munggu sehari. Apa? Cotik dah sekolah. Katuk sebulan ni. Sebulan ni. Po'o nama puadong cik me ni. Oh, buat dong cik man ni katuk sebulan dia tulis seng ni awak ni. Ying yong tu. Wah, katuk sebulan. Agak taruh molek lah ni ni. Jak mu nak makan ni wah muting. Wah gapo hab budak tu pak agi sak ni. Mi tak ana, ya tak ana sedak mi oh. Yahuri. Duri pa tak ada hang ngang mulo. Yahuri. Cuba mu ngango. Yahuri udah Tuhan ni. Oh. Curi ke no mi yo beli ku nak apa tu. Nak sedak mana ni? Hei, jak. Ha, gini jak oh. Mu periksa lama satu dah. Mi nak igat serati. Mi nak buat sup sati. Wi mu makan jak on. Ha? Hadiah jak periksa lama satu. Makan sup sati dah. Ha. Dokok mana dah? Ha, kita gitu igat serati ni. Nak nak buat sup sati kok rojak. Tak ada. Kun. Oh, tak ada.